dans le bagage que t'en vas sortir, un ascenseur, il te gratis. Un ascenseur, t'as mon support, t'as une petite apport en pile, ça t'y a pari. Un ascenseur, il te gratis, gratis. Il y a l'air oublié, t'as mon petit temps de sortir. Il y a l'air oublié, t'as mon petit Okay, hi, assalamualaikum. So welcome back to my channel Muhammad Nawawi. So hari ni aku nak react satu video. So video ni pasal orang Cina, seorang Cina menganjing kita punya solat lah untuk orang Islam. So korang layan video ni. Video ni aku dapat daripada Facebook dah beberapa hari lepas. So korang boleh tengok video ni dulu. Come on. Come on, come on, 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 come on. Come on, Okay, so macam mana video yang korang tengok tadi? Sakit hati betul tak? Bila tengok agama lain ataupun bangsa lain mempermainkan agama Islam macam tu. So, kita tahu setiap bangsa ataupun agama ada adab-adab dia tersendiri. So, kalau dalam Kristian pun dia tak mengajar untuk kita orang kata mengejek agama Islam, dan dalam Islam pun tak ada dia ajar untuk mengejek agama lain. So diharapkan kepada pihak berkuasa, kita mohon sama-sama untuk mengambil tindakan yang tegas lah terhadap benda-benda macam ni, supaya kita tak nak ada lagi yang mengejek antara agama. Sebab kita saling, dalam Malaysia ni kita saling menghormati di antara agama. Islam hormat Kristian, Kristian hormat Islam, dan termasuklah agama lain kan, Buddha ke apa semua. Tapi yalah kan, mungkin dia kurang dorongan daripada segi agama dia, sebab tu dia boleh mengejek agama Islam. So kita sama-sama doa dia dapat hidayah dan peluk agama Islam. Mana tahu satu hari nanti dia akan masuk Islam. Tapi pada pendapat saya lah, better kita laporkan kepada pihak kuasa supaya dapat dia diambil tindakan yang tegas lah, kerana mempermainkan agama Islam macam tu. Dan kita sebermaklum, Islam adalah agama rasmi di Malaysia ini. Sepatutnya agama Islam tidaklah dihina sebegitu rupa. So saya mendoakan kepada pelaku supaya berubah dan terima hidayah. Mana tahu satu hari nanti si pelaku berubah dan tergerak hati untuk masuk Islam. Tapi apa yang penting pun, kita laporkan dulu pada pihak berkuasa, okay? Thank you guys untuk video kali ini.